Segmen ini dibawakan khas oleh Mi Maggi. Mi Maggi senang dimasak, asal dimakan. Dlah Maggi Ketam Corner. Macam menarik je. Apa kata kalau kita masuk? Kak, nak ada apa? Ha, Maggi Ketesa. Boleh? Boleh. Okey. Cara-cara memasak Maggi Ketam. Mula-mula, tumiskan bawang putih yang diketuk dan masukkan sedikit air. Seterusnya, masukkan ketam. Kita biarkan sekejap. Masukkan sotong. Kita masukkan udang. Dan sayur-sayuran. Tak lupa juga kita masukkan sos cili dan sos perisa. Bagi sedap sikit. Seterusnya, masukkan perencah kari Maggi dan juga sebiji telur. Akhir sekali, masukkan Maggi Mi. Dah siap. Yah, itu dia sedia untuk dihidangkan. Yeay, Maggi Ketam dah siap. Bau dia menyelerakan, Abel. Ni dia, Abel D. Macam mana Abel terfikir idea nak masak mi ketam ni? Mula-mula tu saya masuk kat rumah ya. Rasa dia boleh meletup. Boleh meletup. Tu saya besar sikitlah untuk penagihan tu. Jadi Abel, boleh Abel kita rasa dulu Abel. Memenuhi cita rasa rakyat Malaysia di mana ada sotong, ada udang. Memang tip to the top, meletup. Dan kepada you all semua yang memang suka makan seafood, korang kena rasa sendiri. Dan kepada Abadi, kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana sudi jemput kami. Apa-apa pun, Maggi Ketam memang meletup.